kita mengganggu siaran ini. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj berkenan berangkat ke negeri Perlis bagi menziarahi Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulail di Istana Arau, Istana Persemayaman Rasmi Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis pada Selasa 16 April 2024 yang lalu. Keberangkatan baginda diiringi Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Hajah Nor Ashikin. Satu hantaran di Facebook rasmi Pejabat Menteri Besar Perlis berkenaan keberangkatan tiba baginda berdua di Lapangan Terbang Sultan Abdul Halim, Alostar, telah disambut oleh Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulail, Raja Muda Perlis dan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Dr. Hajah Lailatul Shahrin Akashah Halil, Tuanku Raja Puan Muda Perlis. Baginda berdua kemudiannya tiba di Istana Arau kira-kira jam 11 pagi dan meluangkan masa serta beramah mesra sehingga lewat petang bersama Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis dan Duli Yang Maha Mulia Raja Perempuan Perlis Tuanku Tengku Fauziah. Dalam satu perkongsian di Facebook rasmi Selangor Royal Office menyatakan kunjungan hormat dan ziarah baginda kali ini adalah bagi melihat sendiri keadaan kesihatan sebenar Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis sekaligus menyantuni keakraban di kalangan raja-raja Melayu. Baginda berdua kemudian berkenan mengiringi Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis kembali ke Wad Diraja Hospital Tuanku Fauziah Kanga sebelum berangkat pulang. Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Muda Perlis dan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Puan Muda Perlis telah berkenan mengiringi keberangkatan balik baginda berdua di Lapangan Terbang Sultan Abdul Halim, Alostar, Kedah.